Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi meminta bekas Ketua Pemuda Khairi Jamaluddin Abu Bakar untuk bersabar kerana pemilihan parti itu bakal berlangsung tidak sampai 6 bulan lagi. Menerusi komen balas pada hantaran Khairi pada Rabu di Facebook, Ahmad Zahid menyatakan individu dalam parti itu boleh bertanding bagi mana-mana jawatan. Khairi pada Selasa dalam satu hantaran di Facebook menempelak beberapa pihak yang mempersoalkan mengapa beliau bertindak mengkritik Ahmad Zahid. Bekas ahli Parlimen Rembau itu mengingatkan semula bahawa sejak 2018 lagi beliau menentang Ahmad Zahid dalam perebutan jawatan No. 1 UMNO.